Apa cerita? Jom kita masuk. Kita masuk. Halo, Fikri. Ya. Hey, buat apa? Hey. Saja tengok buat vlog tadi. Buat vlog dia orang nak cari makan. Hey, Fikri lah betul lah. Tak apa. Tak tengok musim-musim tadi. Sebab makan roti cheese nak. Elok lah, kebetulan saya tengah mencari model. Ya lah, sebab nampak muka ni. Ni. Tak apa dulu lah. Saya tengah mencari model ni. Sekejap lah, ni kedai apa sebenarnya? Sebenarnya ni kedai baru saya. Kedai baru. Kedai kuti rambut? Kedai kuti rambut? Rambut. Alik, nampak yang sikit? So, kita tengah panggil kemas-kemas sikit lah sebab esok dah launching. So, dalam pun kita tengah nak buat treatment baru. Elok lah, saya mencari model. Jadi model lah, jadi model. Jom kita tengok ya. Alamak. Halo, apa khabar Aili? Ya. Terus tahu orang Indonesia kan? Nampak muka tak apa khabar ni terus. Ya, ini wah macam nak bergaduh ni. Ready. Oh, ni masuk oh, professional. Professional. Yeah. Arif ya. Ya lagi bijaksana. Arif lagi bijaksana. Ha ini dia. Okey, ini kita nak buat treatment apa ni? Ini kita nak buat scrub treatment. Tadi saya sebenarnya nak cari barang, tiba-tiba dapat treatment pula eh. Benda boleh. Okey. Terbalik sini. Biasa orang kampung tak tahu. Okey. Menarik Ada tempat baring semua ni syok. Selesa. Jadi siapa-siapa nak main boleh main ke sini lah. Boleh main ke sini ya? Boleh datang. Sebab tak semua apa ada treatment. You ready? Okey. Ya. Ni Pak Arendi. Okey. Lepatkan rambut, lembutkan rambut, cuci dandruff. So, dia buat macam mana? Mata dia muka. Hei, mana rambut saya? Itu orange lah, saya tak kenal, tak tahu, jumpa. Ini kan ini daya dinapas. Nah, kita yang sentuh pun yang buruk ya. Buruk yang sini ya. Boleh buka yang tengah-tengah. Ini kan with your own risk. Hey. Yeah. Wow. Dengan gaya terkini. Wow. Para papa, I'm loving it. Ya, kita tengok apa jadi selepas ni. Adakah kita buka-buka ni tak ada rambut ataupun terus jadi rambut konro? Wah, wow, itu dah rambut baru, muka dah fresh. Woo, amazing ni. Ya. So, macam mana? Puati? Puati lah. Alright, itu antara treatment kita buat kat sini. Dari scrub, treatment scrub, treatment rambut. Wah, laju ni.
Walah, memang servis kat sini TikTok laju semua lah. Dah cantik semua. Kejap, kejap, duduk dulu. Kejap, duduk. Kenapa? Suka-suka juga awak tak bayar lagi. Kita macam-macam dah servis. Ha. Tak, sebab tadi saya nak pergi makan jadi tak siapa suruh buat. Jangan buat. Jangan buat. Cakap bang saya nak free. Boleh bagi. Saya tak bayar lah sekarang ni. Eh, malu ni orang tengok ni. Bukan saya tak ada duit. Ambil pakai. Ambil pakai kerja sini dah cukup. Saya tolak lagi orang nak. Kerja sini? Kerja sini. Oh, fix? Ya. Dapat kerja fix. Seronok juga kan? Dapat kerja fix. Awak duduk, duduk. Duduk sini. Tak boleh. Awak jangan buat balik tau ni. Orang nak balik? Kerja tinggal. Orang nak tinggal eh? Tapi cantik ni. Cantik ni. Tak boleh, tak boleh. Oh, kalau saya nak datang, saya kena ni lah. Ya. Tu tinggal buat sini? Ya, tunjuk sikit. Okey. Fix eh? Ya. Right? Nak sekarang buat kerja sini. Alright eh? Dia suruh kita kerja pun. Kerja pun kerja, nyanyi dapat free. Dan oh ya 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 ya. Bagi tahu orang datang sini, datang sini fix eh. Okey, bye.